Welcome back to channel Abahmu MJR. Ah, mari tengok bagi Abahmu ni. Bagi ni bagi besar saja ni. Bagi besar ni sepatutnya bagi ni atas Cina. Tapi Abahmu minta juga nak masuk Malaysia nak pok-pok kita boleh makan bagi orang Cina makan. Bagi ni ni dari-dari sekali lah orang kita boleh makan. Sebab apa bagi ni bagi mahal? Bagi molek, bagi cari. Ni bare ba. Ni bare kunyit ni. Tengok kala dia. Kala dia, rasa dia kena rasa sendiri. Kala dia tu tengok kala apa tahu dah. Kita ambil bawang dulu ya. Harum semerbak. Inilah bagi kunyit, bagi. Kita ada dalam 2 tel lebih lah, dalam 2 tel lebih. Ada buah semua buah tua belakalah. Buah tua belaka, buah memek, buah Memek buah cone, buah sangat-sangat sedap, sangat-sangat lemak. Manis tak ada tawa sikit abut dah. Bagi ni ni bagi premium, bagi premium. Ha, dalam tiga dalam pokok dua ketika masuk Malaysia lah. Ha, jadi dan kita tengah packing ni. Ha ni. Tengok ni. Ha, kita tengah packing belakang ni. Ha. Tengah packing belakang. Yim nai, yim nai. Yim nai, yim nai. Jangan lupa lah. Jangan lupa tekan loceng. Lepas tu juga subscribe channel Abahmu MJR.